Jabatan Warisan Negara sedang giat menjalankan aktiviti penyelidikan dan ekskavasi ke atas kapal karam yang ditemui di dasar laut di Pulau Bidong, Terengganu pada 2012. Ketua Setiausaha Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Dato' Abdul Ghaffar Itambi berkata, usaha itu bagi memastikan khazanah laut di perairan itu sentiasa dipelihara dan dijaga dengan baik tanpa pencubahan dari pihak tidak bertanggungjawab. Untuk itu, pihaknya telah mengadakan kerjasama strategik dengan Universiti Malaysia Terengganu UMT bagi melakukan aktiviti berkenaan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program bicara warisan dan perasmian pejabat baru JWN Zon Selatan di Aikroh. Kapal karam itu ditemui pada Mac 2012 oleh seorang nelayan tempatan yang secara tidak sengaja terkail bahan-bahan dari kapal itu di perairan pulau tersebut. Antara barangan yang ditemui ialah pasu, barangan tembikar dan seramik, set pinggan mangkuk dan cawan dipercayai dihasilkan dari negara Thailand sejak abad ke-16.